Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada para hadirin yang saya hormati sekalian. Bertemu kita pada hari ini untuk sama-sama mendengarkan forum kita yang bertajuk Kenali Tokoh Sastrawan Negara Malaysia iaitu Shah Nun Ahmad. Baiklah, sebelum kita mendalami lebih jauh, izinkan saya untuk memperkenalkan ketiga-tiga panel ahli forum kita pada hari ini. Panel pertama kita yang cantik gaya iaitu Aina Iyani. Apa khabar saudari? Kabar baik, Alhamdulillah. Terusnya panel kedua kita yang kita berkata-kata iaitu saudari Nur Haimah. Apa khabar saudari? Alhamdulillah, saya sihat. Dan panel ketiga kita iaitu seorang yang pendiam tapi petah dalam berkata-kata iaitu saudari Syahidah. Apa khabar saudari? Alhamdulillah, saya baik-baik sahaja. Sidang hadirin yang saya hormati, sebelum langkah dengan lebih jauh, bolehlah kita mengetahui dahulu sebesar sedikit mengenai tokoh besar yang terpahat dalam sastra negara. Shah Nun Ahmad merupakan seorang sastrawan negara yang telah menghasilkan karya yang dapat membuka mata masyarakat mengenai kehidupan bangsa Melayu. Karya beliau banyak menyentuh erti kehidupan sebenar masyarakat Melayu yang boleh dijadikan teladan dan sempadan untuk masyarakat ini. Bagi mengetahui lebih lanjut mengenai tokoh sastrawan negara ini, iaitu Shah Nun Ahmad, izinkan saya untuk mengajukan soalan pertama kepada ahli panel pertama kita, iaitu saudari Aina. Saudari, boleh saudari terangkan sedikit mengenai latar belakang dan cara pendidikan Shah Nun Ahmad? Silakan saudari. Boleh saudari moderator. Terima kasih kepada saudari moderator. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada sidang hadirin dan hadirat. Terlebih dahulu, saya mengucapkan terima kasih kepada pihak penganjur kerana sudi menjemput saya untuk menyertai majlis forum pada pagi ini yang bertajuk Kenali Tokoh Sastrawan Negara Malaysia iaitu Shah Nun Ahmad. Shah Nun Ahmad dilahirkan pada 13 Januari 1933 di Bangor Dedap, Kedah Darul Aman. Beliau mula berkarya pada pertengahan tahun 1950-an. Pendidikan awal yang diterimanya ialah di Sekolah Melayu di Sik dan lulus darjah 5 dalam tahun 1946. Kemudian, beliau melanjutkan pelajarannya di Maktab Sultan Abdul Hamid, Alustar hingga lulus sijil persekolahan. Beliau menuntut pendidikan di Kolej Sultan Abdul Hamid Alustar sejak dari tahun 1947 hingga 1953. Ketika di sekolah menengah, Shah Nun Ahmad lemah dalam pembelajarannya. Walau bagaimanapun, dia berjaya menghabiskan persekolahannya dengan kelulusan grade ketiga dalam peperiksaan sijil persekolahan senior Cambridge. Setelah tamat sekolah menengahnya, Shah Nun Ahmad memperlihatkan bakatnya sebagai penulis. Keadaan keluarga dan latar belakang hidupnya juga menjadi pendorong yang besar untuk dia menulis, terutamanya yang berkaitan dengan isu kemiskinan dalam kalangan masyarakat luar bandar. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih. Baiklah, terima kasih saya ucapkan kepada saudari Aina Iyani yang menerangkan sedikit mengenai latar belakang dan pendidikan sastrawan negara kita iaitu Shah Nun Ahmad. Daripada penjelasan saudari tersebut, dapatlah disimpulkan bahawa bakat penulisan beliau tercetus daripada faktor kesedaran dan juga sifatnya yang sensitif kepada alam sekitar menyebabkan beliau aktif dalam menulis karya-karya sastra. Seterusnya, saya serahkan kepada panel kedua kita iaitu sepanjang giat menulis sastra. Saya serahkan kepada panel kedua kita. Silakan, saudari. Terima kasih saudari moderator. Kita sedia maklum bahawa Profesor Emeritus Datuk Dr. Shah Nun Ahmad telah pun memulai kerjaya beliau dengan pekerjaan sebagai guru bahasa dan mengajar di Grammar English School, Kuala Terengganu pada tahun 1954. Dari tahun 1955 hingga tahun 1956, beliau bertugas sebagai pegawai tentera di Pot Dixon Negeri Sembilan.
Satu kemalangan telah menyebabkan beliau berhenti daripada lapangan tentera dan bertugas semula sebagai guru dan mengajar bahasa Inggris di Sekolah Melayu Gunung dan Sekolah Bukit Besar Kedah. Pada tahun 1960, Shannon menjadi guru bahasa di Maktab Sultan Abdul Hamid hingga tahun 1963. Kemudian, beliau berpindah ke Jeddah, mengajar sastra di Sekolah Menengah Sultan Abdul Halim hinggalah ke tahun 1967. Pada tahun berikutnya, beliau berangkat ke Canberra, Australia, dan bertugas sebagai pegawai peneliti di Australian National University. Seterusnya, beliau menjadi pensyarah di Maktab Perguruan Sultan Idris, Tanjung Malim, serta menjawat jawatan Dekan Pusat Pengajian Ilmu, Profesor Sastra, Profesor Penuh dan juga Pengarah Pusat Islam di University Sains Malaysia pada tahun 1974. Pekerjaan-pekerjaan yang disandang beliau jelas membuktikan bahwa beliau seorang yang mementingkan ilmu bahasa dan sastra. Selain itu, sikap beliau yang melawan demi memperjuangkan rakyatnya menyebabkan beliau nekat melangkah ke platform politik. Shannon bertanding pilihan raya 1999 dan menang sebagai calon PAS di Parlimen Sikh dengan majoriti 478 undi. Justeru, berbagai kejayaan yang telah dianugerahkan kepada Dato' Dr. Shannon Ahmad termasuklah menjadi sastrawan negara kedua pada tahun 1982. Anugerah lain seperti menjadi anggota panel Hadiah Karya Sastra, mendapat gelaran Pejuang Sastra, dilantik menjadi panel Hakim Hadiah Karya Sastra tahun 1983, diberi gelaran Datuk oleh Sultan Kedah, dan akhir sekali dianugerahkan Profesi Emeritus oleh University Sains Malaysia. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih. Baiklah, menarik sungguh penjelasan daripada saudari Haima sebentar tadi. Daripada penjelasan saudari, kita dapat rumuskan bahawa tokoh sastrawan negara Shahnur Ahmad merupakan seorang yang sangat mementingkan ilmu bahasa dan sastra dan sanggup memperjuangkan nasib rakyat di peringkat parlimen melalui anugerah-anugerah yang diperolehnya. Baiklah, saya teruskan kepada soalan yang terakhir. Apakah karya-karya sastra yang ditulis oleh Shahnur Ahmad? Saya serahkan kepada saudari panel ketiga kita, iaitu saudari Syahidah. Silakan. Okey, terima kasih kepada saudara moderator kita dan ahli-ahli panel yang lain atas perkongsian tadi. Saudara-saudari sekalian, anda sudah mendengarkan latar belakang dan pekerjaan sastrawan kita. Seterusnya, saya akan menceritakan sedikit karya-karya yang telah dihasilkan oleh beliau. Karya-karya awal Shahnur Ahmad menaratifkan isu-isu daerahnya dengan pewarnaan tempatan yang unik. Perkembangan kepengarahannya telah turut menyentuh tema kekeluargaan dan kemasyarakatan yang lebih luas, meliputi isu ekonomi, urbanisasi, politik, media, alam sekitar dan agama. Setelah melalui perjalanan kreatif yang panjang, Shannon Ahmad percaya bahawa karya sastra boleh menjadi medium dakwah melalui gagasan sastra Islamnya. Setiap karya yang dihasilkan terdapat isu-isu yang disentuh seperti isu sosial. Okey, baiklah. Saya akan menyentuh isu sosial dalam karya-karya Shannon terhasil atas kesedarannya terhadap pelbagai masalah yang dihadapi akibat kemiskinan kemasyarakatannya, sama ada kemiskinan material dalam sistem kapitalis yang tamak haloba, atau kemiskinan akidah, atau kemiskinan moral dan budi pekerti dalam kecanggihan teknologi maklumat cyber serta simpang siur budaya hedonisme. Kekinian kita menyaksikan isu kemiskinan harta tanah dalam kalangan orang Melayu seperti yang dilakar dalam Seluang Menodak Baung, isu kemiskinan moral sehingga berlakunya sumbang mahram dalam novelnya TV, isu kemiskinan akidah dan akhlak sehingga berlakunya gejala pembuangan serta pembunuhan bayi. Dalam cerpennya, seorang bayi yang tiba-tiba berada di kampung mandul serta isu kemiskinan kesedaran alam sekitar sehingga menyebabkan pencemaran seperti dalam novelnya yang berjudul Sungai dalam novel Kemelut. Terlihat hubungan manusia dengan alam dalam konteks yang negatif. Justeru itu, seperti yang telah dinyatakan, alam dalam wacana ini tidak mencakupi flora dan fauna semata-mata, malah tentang perlakuan manusia terhadap alamnya.
Jumlah karya Shannon yang banyak disampai ke pelbagai temanya membolehkan karya-karya Shannon dapat dibicarakan serta diwacanakan dari sudut pasca kolonial, sudut feminis dan menerapkan pelbagai teori tempatan timur dan juga barat. Kuantiti karya dan pilihan tema-temanya yang menarik juga membolehkan kajian yang mendalam dilakukan terhadap naratif serta naturalojinya serta karya-karya yang awal sehinggalah kepada karya-karya mutakhirnya. Itu sahaja daripada saya. Kita kembali kepada saudari moderator. Baiklah, terima kasih saudari Syahida atas perkongsian yang disampaikan. Menarik juga perkongsian daripada panel kita tadi ya. Daripada perkongsian saudari, dapatlah dirumuskan bahawa Syahnan Ahmad amat menekankan aspek kemasyarakatan dalam penulisan sastra beliau. Sebagai contoh, dalam novel TV yang menyentuh aspek kemiskinan akidah dan akhlak menyebabkan berlakunya pembuangan bayi. Selain itu, dalam novelnya bertajuk Kemelut juga memaparkan isu pencemaran yang memperlihatkan hubungan alam dan manusia yang kian runcing. Oleh itu, terima kasih saya ucapkan kepada semua panel jemputan kita yang sudi memberikan pencerahan dan penjelasan mengenai ketokohan sastrawan negara Malaysia iaitu Shahnon Ahmad. Banyak yang kita dapat pelajari daripada karya-karya penulisan beliau yang sangat menyentuh kehidupan masyarakat dan sanggup memperjuangkan nasib rakyat demi kebaikan sejagat. Oleh itu, saya tutup majlis kita dengan serangkap pantun. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada semua. Dan terima kasih.